Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam Pakcik Rek Malaysia. Dan kali ini Pakcik Rek ingin bercerita tentang menaiki kereta api di Indonesia. Yang ini merupakan pengalaman pada tahun 2014. Jadi pengalaman tu susah lah untuk cakap 6 tahun lepas dengan yang sekarang punya development. Confirm ada bermacam-macam lagi wisata yang ada pada tahun 2021 berbanding 2014 yang dulu. Kita orang menaiki train daripada Bandung ke Surabaya, sepatutnya daripada Jakarta. Tetapi Jakarta ke Bandung tu perlu cepat disebabkan delay daripada Airport Soekarno, menyebabkan kami terpaksa menggunakan sewa mobil ke Bandung. Mengambil masa dalam 2 jam lebih kali ya, rasanya lah. And then for naik train tu mengambil masa dalam 15 jam rasanya, 15 jam lebih. Tiket RM400,000 lebih kurang begitulah. And then kenapa aku prefer menggunakan train? Kerana kita dapat menikmati keindahan yang ada pada view kereta api tersebut. Serius, macam-macam view ada di sana. Boleh terjumpa babi juga di tepi jalan, tepi railway. And then ini boleh dikatakan cerita daripada Bandung lah. Kita cerita daripada Bandung sampailah ke Surabaya and enjoy my story. So pertama sekali di Bandung kami tinggal di rumah teman yang ada di sana. Rumah tu memang sangat cantik, rumah satu tingkat yang banyak opening, banyak taman. Tidak sangka juga rumah-rumah di Bandung ni semua jenis yang 1-2 tingkat saja, tetapi mempunyai laman yang luas, laman yang cantik, seperti berada di syurga begitu. Tapi kalau di Malaysia memang tidak akan dapat rumah macam itu. Bestnya. Seterusnya, selepas selesai tu kami pun singgah ke ITB, Institute Teknologi Bandung, di mana kami sempat melawat Masjid Kufi, iaitu Masjid Salman yang sangat-sangat cantik, arkitektur yang unik, dan dia menggunakan motif wall dia tu Kufi dengan 99 nama Allah di sekelilingnya. Dan bahagian saf depan pula, bahagian imam tu kawasan lapang dengan ada air serta bola di situ yang bertulis Allah Muhammad. Ya Allah, serius cantiknya. And then bila angin masuk ke dalam tempat tu, rasa macam subhanallah, sejuk. Bila sembahyang pun jadi sejuk guys, sejuk, serius, seronok. Jadi selepas itu pun kami pun singgah membeli belah di kedai barang-barang antik, barang-barang kulit dan kualiti tip-top, harga yang memang sangat-sangat murah. Kerana kita tahu kan, di Bandung ni, bagi orang Malaysia lah, bagi orang Malaysia, Bandung merupakan pusat membeli belah yang paling seronok, paling murah untuk diborong bermacam-macam. Lagi-lagi produk daripada kulit seperti kulit lembu, rasanya ada juga kulit kambing begitu. And harga dia serius murah and authentic dan berkualiti mantap. Man, bestnya. Tapi macam aku sendirilah kan, aku banyak beli untuk barang-barang gunung lah, termasuk kasut kulit sekali. Oh man, bayangkanlah aku pergi Indonesia bersama teman-teman aku. Kita orang macam tidak bawa banyak barang sangat. Jadi di sana di Bandung, teman aku daripada Batam, dia daripada Batam, dia bagi tahu kalau pergi Bandung jangan bawa barang sangat, sebabnya kita akan beli di sana juga. Oh, memang betul lah. Sampai di sana memang borong habis barang. Murah lagi tu, memang murah lah. Lepas tu barulah singgah pergi ni pula, tempat kafe-kafe hipster begitu yang ada kawasan ni lah, Bukit Tinggi di Bandung tu, terutamanya kawasan Burgundy. Tidak silap lah nama dia Burgundy. Dan sekarang sudah menjadi macam dine and wine kalau tidak silap tempat tu. Dulu ada satu kafe di situ, tempat memang ramai budak-budak hipster. Budak-budak orang panggil gokil, tidak juga kan. And then barulah singgah ke Tangkuban Perahu. Tangkuban Perahu tu pula apa yang uniknya, macam biasalah kita tahu dia kawasan yang memang ada kawah yang putih, and then breeze yang sejuk, view yang cantik. Cuma masalahnya bila kami datang di situ wrong timing, tiba-tiba hujan dengan angin yang kuat, and then kabus guys, kabus penuh sampai tidak nampak apa-apa view
di Gunung Tangkuban Perahu. Oh man, memang rugi juga, tapi sempatlah tengok sekejap. Lepas tu juga barulah kami singgah pula. Yalah, walaupun di Bandung ni bermacam-macam jenis wisata yang menarik, tapi pada 2014 tu bukan kami sempat untuk pergi ke semua tempat di Bandung kerana kami fokusnya sampai ke Surabaya itu menaiki train. And then barulah pergi ke Sukabumi melihat alam semula jadi yang ada pada Sukabumi. Serius, ya Allah cantiknya dengan dia punya jambatan, air terjun. Sempatlah merasa juga kawasan tidak silap apanya Guruk Sodong. Kalau tidak silap kawasan Guruk Sodom dan juga wisata di Nyalindong Sukabumi, di mana dia ada satu jambatan yang panjang. Lepas tu kita bagaikan berada di awangan. Maksudnya di sini pokok di bawah kita, jambatan tu di atas. Oh my god, serius. Satu benda gayat, satu lagi sangat breathtaking. Oh, tapi itu sajalah yang sempat untuk pergi ke Sukabumi. Tapi memang serius, cantik gila Sukabumi. I love that place, oh my god. And then kita pergi pula kepada Taman Safari Bogor. Di mana di situ apa yang menarik di Taman Safari Bogor tu, kita tidak perlu turun daripada mobil, tapi kita hanya di dalam mobil untuk masuk ke zoo dia. Wah, itu yang bestnya. And then kami adalah juga menipu macam dia punya wisata tu. Sebab ada 2 orang daripada kawan daripada Indonesia. Jadi biarkan mereka untuk bercakap bahasa Indonesia supaya kami dapat tiket lagi murah berbanding turis punya tiket. Itu yang penting. Dan dari situlah kami dapat diskaun yang memang sedap lah untuk masuk ke Taman Safari Bogor. Oops, habislah. Lepas tu di Taman Safari Bogor tu lah, bila di dalam mobil kita perlu membeli buah-buahan, makanan dan bagi saja kepada binatang-binatang yang ada di sana untuk diberikan makanan. Maksudnya kita just di dalam kereta, kalau tiba-tiba kereta kena tabrak oleh binatang, itu at your own risk lah juga kan. Itu pun tidak tahulah kalau pernah berlaku atau tidak. Cumanya memang Taman Safari dia sangat-sangat unik dengan sejuknya lagi, hutan-hutannya lagi. Oh man, tidak lawan dengan zoo. Tidak lawan lah Taman Safari Bogor berbanding safari yang ada di tempat lain. Kerana dia punya vibe tu tanpa ada sebarang penghadang ataupun gate lagi seronok berbanding ada penghadang ke macam cage, macam jail gitu. Itu tidak best. Taman Safari Bogor ni yang paling best. Barulah selepas itu kami ke Kawah Putih. Kawah Putih ni biasalah tempat untuk orang mengambil gambar dengan dia punya view yang pelik. View yang dia punya kawah tu berwarna putih, kadang-kadang berwarna biru. Masa kami pergi tu dia jadi macam berwarna biru-biru, tapi tidaklah biru sangat lah. Macam kita tahu lah, siapa yang pernah pergi Kawah Putih tu memang tahu Kawah Putih Ciwidey Bandung tu macam mana dia punya color tersebut. Tapi yang itu pula macam biasalah untuk bergambar di tepi-tepi dia tu. And ngam timing pula masa kami bergambar tu, ngam-ngam dia punya udara sejuk serta kabus tu menutupi tempat kami. And then kami pula berdiri di atas kayu-kayu yang ada. Wow, memang menarik Kawah Putih guys. Wow. And then seterusnya pula pergi ke Ladang Teh Bandung. Tidak tahulah itu Ladang Teh Bandung ke apa nama dia, ataupun dipanggil sebagai Ladang Teh Ciwidey. Kalau aku ada kesilapan tempat ataupun kesilapan sebutan nama, sila betulkan di komen down below. Aku minta maaf banyak-banyak sebab aku sendiri pun ingat-ingat lupa sudah. Sebab yalah 6 tahun yang lepas, untuk ingat kembali tu agak susah sedikit lah. And then yang di sinilah tempat kami bergambar. Oh serius, cantik gila Ladang Teh ni, di mana kita boleh bergambar di kawasan yang sangat kehijauan. Lepas tu jalan-jalan macam dalam movie pula. Oh itu serius. Okey, selepas tu barulah selesai kami punya episod di Bandung. Tapi yang boleh dikatakan kalau berada di Bandung ni, memang orang-orang Malaysia memang sangat suka ke Bandung. Satunya sebab wisata dia bermacam-macam, tempat sejuk, arkitektur cantik, pemandangan yang indah. Memang itu confirm pemandangan indah. And then lagi
dia tempat relax di situ. Dia bukanlah terlalu heavy macam berada di Jakarta apa semua kan, tapi dia just relax, tenang. Walaupun sekarang ni macam terlalu banyak kenderaan, tetapi kalau kita pergi kepada kawasan yang jauh di pedalaman tu, itu jadi relax lah kawasan Bandung ni. And then yang bestnya kalau study di ITB, Institut Teknologi Bandung tu, merasalah pakai jaket untuk pergi kuliah. Okay, selepas tu barulah pergi ke stesen kereta api Bandung. Sebenarnya kami ketinggalan kereta api pada mulanya sebab salah tulis tarikh tu terlepas kereta api. Jadi kami rugi dalam RM400,000. Seterusnya beli semula kereta api tu. Sepatutnya ada penyinggahan tempat-tempat lain lagi lah, tapi terpaksa directly daripada Bandung kepada Surabaya. Sepatutnya kami perlu pergi ke tengah-tengah dahulu baru pergi kepada Surabaya kan, tapi apa boleh buat, silap tiket. Tapi experience menggunakan train tu memang sangat enjoy lah. Susah lah mau cakap benda tu, tapi sangat-sangat seronok. Dia walaupun kami mengambil yang jenis-jenis ekonomi kelas punya, bukan yang business class, cumanya dapatlah merasa dengan orang-orang di sana bersama-sama. Lepas tu dia punya comfort of seat tu memang agak sakit belakang. Sebab kami bukan ambil yang jenis sleep seater punya train. Jadi jenis yang duduk je. Maksudnya duduk tu dalam 15 jam tu, ya Allah, pecah badan, sakit gila badan. Jadi macam-macam lah gaya untuk tidur, termasuklah membeli pil tidur sekali sekiranya sudah malam tu tidak nampak apa-apa pun. Cumanya kalau pagi, awal subuh ataupun petang-petang itu sangat cantik pemandangan. Serius sangat cantik. And then barulah sampai ke Surabaya, area Malang dan juga Bromo. Sebab sebelum ni pun pergi Semeru dengan Bromo untuk naik gunung, tapi ini lebih kepada fokus kepada macam pelancongan gitulah. Jadi kami pun singgah tinggal di Malang, Indonesia. Dari situ barulah kami discover beberapa keindahan, dan boleh dikatakan kota Malang ni dia ada certain tempat yang ada colourful punya pattern. Apa nama dia? Kota Jodipan Village ya, Kampung Warna-Warni kalau tidak silap lah. Kampung Warna-Warni tu memang sangat-sangat cantik, unik. Cuma masalahnya kami tidak cukup masa, jadi kami just macam lalu begitu saja untuk ambil gambar. Tapi the problem is aku cuba cari gambar-gambar terdahulu yang pernah diambil, cuma 2014 kameranya tidak canggih untuk ambil, jadi hilanglah gambar tersebut. Tapi serius, kalau dapat pergi balik kota Malang ni, ingin bergambar balik di kawasan rumah colourful ni, sebenarnya banyak lagi kecantikan di Malang ni. Cuma time tu kami hanya pergi ke Bromo lah dengan kota dia ni, tidak pergi kepada wisata-wisata yang lain. And then barulah sampai ke Bromo, naik kuda. Seterusnya bermacam-macam lagi lah aktiviti di Bromo. Standardly kita akan naik jeep. Dari jeep itu beramai-ramai macam feeling 5cm. Confirm lah kalau pergi Bromo, Semeru mesti mau feeling movie 5cm tu. Jadi setelah itu pun kami sepatutnya sepatutnya pergi lagi kepada Bali. Cumanya kesuntukan masa sudah disebabkan cuti time tu hanya seminggu dan sudah beli flight daripada Surabaya. Jadi memang tidak cukup masa untuk pergi ke Bali. InsyaAllah selepas ni kalau ada masa yang panjang, kalau sudah COVID reda, memang aku ingin travel lagi ke Indonesia, ke tempat-tempat lain, termasuklah di mana-mana tempat yang aku belum pernah pergi lagi. Amin. Sama ada belum pernah pergi ataupun yang sudah pergi, mau pergi semula ke situ untuk menikmati keindahan alam, kreativiti orang Indonesia, serta menikmati architecture yang ada di Indonesia tu. Macam-macam lah. So itu saya cerita daripada aku, pengalaman menaiki 15 jam naik tren daripada Bandung Surabaya. And then majority cerita ini berkenaan dengan Bandung dan juga Surabaya. Jadi itu saja daripada aku. Thank you very much for watching. Assalamualaikum.